Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Farhan bin Yaqub, selaku jemaah pada 5 hari bulan Mei 2023 sehinggalah 15 hari bulan Mei 2023 yang dibimbing oleh Al-Fadhil Ustaz Rafa'i dan Ustaz Junid. Kami berbesar hati untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada kedua pegawai ini yang telah membimbing kami daripada Madinah, kemudian ke Mekah, kemudian ke Taif, yang diisi padat dengan ilmu, dengan sejarah yang boleh menjadikan tauladan bagi kita untuk menghayati, mengimbasi segala yang pernah ditinggalkan di dalam sejarah-sejarah Islam. Saya ucapkan kepada Travel Connect supaya terus maju dan insyaAllah terus maju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.